Adakah anak anda kerap jatuh sakit? Ataupun adakah anak anda kerap mengalami demam, batuk ataupun selesema? Tahukah anda bahawa persekitaran yang tidak sihat sebenarnya menjejaskan sistem imun? Sistem imun melindungi kita daripada penyakit. Di sini saya ingin kongsikan kepada anda nutrien untuk pelindungan imun daripada kekuatan dalam. Yang pertama, vitamin C. Vitamin C adalah otot kepada sistem imun. Vitamin C membantu meningkatkan sistem imunisasi badan secara semula jadi. Yang kedua, garlic. Garlic adalah bawang putih, yang mana kita tahu garlic adalah antibiotik semula jadi, yang mana membantu juga meningkatkan sistem imun badan. Manakala yang ketiga, jika anak anda kerap mengalami batuk yang kerap, anda boleh membantu anak anda dengan memberikan omega, iaitu asid lemak omega 3 yang membantu kanak-kanak yang kerap batuk. Kesannya, jika anak anda mengambil set pelindungan sistem imun ini, anak anda akan kurang terkena jangkitan penyakit dan juga badan lebih mudah untuk melawan jangkitan penyakit. Jadi, untuk mendapatkan set pelindungan sistem imun, anda boleh dapatkan daripada saya, Nur Aini Amran, pengedar Syakri Negeri Sembilan, di talian 0136288543. Terima kasih kerana menonton channel YouTube ini. Assalamualaikum.